Tengok hati. Cuba ke tengok sebelah sana, nampak tak? Nampak? Sekejap. Dah belum sempat. Ini macam nampak kakak. Kita jamur otak. Okey. Di sini lah. Nah, tak payahlah. Pulihkan je nampak ke tak. Yang penting lalu nampak ke dia. Bukti. Sini. Dah, okey. Okey. On ke tak tu? On, on, okay. On dah. 40 nak 50 saat. Sini. Sini. Macam harimau. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allah.
Suam dah. Naikul je. Kita bawa air suam. Buat semua ada kita. Satu. Masih ingin tengok. Allahumma ya Rabbi ahtarimu Rabbi sidinan kumisi Jibirlah makulkan kusimu Ya Allah Sya'alaikum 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 Sya'alaikum
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.